faham bahawa kalau kita nak ikutkan Section 117 ini, betul saya maklumkan memang betul lah. Di 24 jam hari pertama kita siasat dan kita akan lengkap dan bawa terus ke magistrate. Kemudian kita minta tambah 4 hari. Kemudian kalau tak cukup minta tambah lagi. Masalahnya bila terlampau ramai yang kita rangkumkan semua ini, kadang-kadang change of evidence is very important dalam siasatan yang dilakukan. Kalau kita bawa ke mereka ni ke mahkamah, sudah ada cerita-cerita yang terbuka. Sebab itu kita perlukan 48 jam. Yang pertama tu 48 jam. Yang tidak, katakan tidak. Lebih suara bersetuju.